T. Amberhad mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada para tetamu yang dihormati kerana memilih perkhidmatan Sky Park Link. Tren ini akan membuat perjalanan ke stesen Subang Jaya dan KL Central. KT Amberhad would like to welcome all guests on board. Thank you for choosing Sky Park Link. This train will depart for stations Subang Jaya and KL Central. Station KL Central. KL Central Station. Kerana menggunakan perkhidmatan Sky Park Link. Sehingga kita berjumpa lagi. Thank you for using the Sky Park Link. We hope to see you again.